kita tengah makan Madam Crocker. Tengah isi perut tunggu orang nak lunch walaupun dah harga pukul 3. Bukan lunch, breakfast, brunch. Lupa nak buat ni. Hello guys, what's up? Welcome back to my channel. Orang di Madam Crocker yang original je. Very delicious. Recommended by Auni. That's where I'm gonna start. And if you just play along, I'll make sure I'm in tune. In this constant. Kita masih lagi membeli barang-barang rumah. Tengoklah muka orang kelaparan. Yang paling lapar depan. Mana ada? Ni kari pak banyak dah makan. Boleh beli kan? Nah, aku rasa aku kena beli beg ni. Serius tu? Perbincangan ni? Jenis lagi. Tak apa, kita beli yang muat-muat dengan ni je. Let's take a flight through the clouds. Action tangan perempuan. Orang pegang. Kawan yang tolong beratur untuk kawan dia. So masalahnya apa ni tak boleh. Mana pun tarik. Assistant. Ni member yang nak bayar, ini yang tukang beratur. Okay. Ni pegang seorang sikit. Jutawan nak mau bayar. Bayar debit ke gift card? Gift card. Oh, Dah. kita kena cross Dan sikit. Kalau kau seorang ni boleh buat. pegang. Ada malu lah dia. Tak cukup. Jadi saya part time sikit. Terima kasih. Thank you kak. Ni untuk baca buku. Nah, ni dah hari tu kan? Cantik lah kak nak datang cik rasa hari-hari ya. Okey, datang lah. Ni dah. Kereta aku rasa hari ni sedap. Okay. Sedap. Ni. Apa ni? Nama apa ni? 276. Bandung ah. Bandung. Kau pernah makan tak crispy wonton? Sedap. Hilang nikmat dunia. Sedap. Sedap. Kita kena makan sekarang. Jadi lain pula. Sama aku sama dengan ni. Tak pedas. Tak pedas. Dah macam ni. BBQ roasted tu. Kau nak makan ni ke? Kau nak makan ni untuk 2 orang. Okey, kita beli ni. Okey. Nah, Apa? ayam telanjang. Tak. Guys, ayam telanjang. Aku baru tahu. Nampaknya kita dah ada YouTuber baru. Weh, RM29 je. Tengok. Orangnya pernah makan sini. Tak biasa. Kita ke belakang. Honey. Weh, dah sejam lah kita tengok menu. Kita ambil honey je. Ush. Ni RM3 nak tapi kita cari dengan air dah. Dia ni nak RM1. Ada gini, ada gembok, ada gini. Gini? Begitu. Tolong ah Chicken Rice Shop, tolong ah sponsor dia orang ni Chicken Rice Shop. Hotel tu kat mana? Kita kawan dulu. Oh, dia okey, thank you. Ni tak berpunya. Ayam putih. Kau nak pisang. Asal dah? Kecil sangat. Korang punya dulu. Biasa besar. Ya dah, kecil dah. Ni makanan kita pada hari ni. Tak adalah fancy tapi sedap lah. It is fancy. Siapa kata tak fancy? Setelah 30 minit kita order. Okay, jom makan. Jom makan. And I won't do you no harm. 'Cause this Nak kek tiramisu. Satu slice. My birthday cake. Rasa macam aku nak makan nasi. Tapi dah cair guys. Tapi dia still cute. Thank you Biha. Kita berada di Office Village untuk makan dinner lah. Sebab tak cukup, sekali makan je. Censored. Tak.
Ini sedap. Yang ni ada espresso dia. Dina. Melecur lidah kau. Ada tak straw boba? Boleh ni masuk. Weh, ingat eggplant? Itu biasa je. Tak menarik je kau punya reaction. Tak tengok aku terus je.